Selamat petang bos, Range Rover Evo Q Dynamic 2.0 Auto tahun 2013. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Ada pedal shift. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.